영원히 stay cold and never let go. 큰 빛으로 물들여 너와 나의 약속들. 어둠 속에서 누구보다 눈부시게 넌 내 마음에 하얀 빛을 수놓아. 어떤 것도 두렵지 않아. Gold, 지상에서 영원으로 마침 내 golden era. 그 장밋빛 눈동자 속에 비친 우리들의 미래를 봤어. 날 믿어 I promise ya yeah. 열정이 가득 차 있던 널 예쁜 맘에 한 번 더 touch your platinum. 영원히 stay gold. 마비 언어 속에 밤하늘 위에 별은 단 하나도 필요하지 않아 내겐. 그 언젠가 맘속 꿈이 다 이루어질 때까지. 그리고 우리 삶이 큰 빛으로 물. Okay, hi, assalamualaikum doktor. Saya Muhammad Rohaifizi. And sekarang kita orang dah habis explore race untuk hari ni, hari Sabtu. And kita dengan, saya dengan group saya, tiga. Okay, nama adik? Apik. Nama? Fisi siapa? Okay, umur? Fisi siapa yang dekat saiz sana tu? Okay, dari sekolah mana dia? Dari sekolah dalam mula. Ha, ni? Sama. Okay, si cakap pengalaman adik bermain pun explore tadi, best ke tak? Best. Best. Kita yang mana yang best? Yang pelari ke, yang kena kejar ni ke? Ke semua best? Ah, semua best. Okay, semua best doktor. So, bersyukur kita berjaya buat program ni dengan berjaya ni. Okay, tu je kot. Sebab kita orang kena kemas sekarang. Okay. Ah, ni masjid kita orang. Okay, ini masjid kami. Kalau kita tengok struktur dalaman dia kuat sangat padat, okey, dan dia tahan lasak. Ini apa ya? Ini bulan separuh bintang yang kita orang buat daripada sleeper, daripada bahan terpakai. Inspirasi siapa ni? Yeah. Inspirasi kerjasama dari ahli kumpulan saya. Okay. Jadi saya harap kumpulan saya dapat menang dan semoga peluh ringan kami bermakna. Okay, terima kasih. Okay, bye-bye. Bye-bye. Okay. Okay.